Sekarang kita dah beli konflik untuk buat konflik madu. Tengoklah bekas sebagi. Besar nak mampu. I mean, besar gila. Ini pun sikit je. Nanti besar jugalah. Tengok dia rompak. Tak percaya je. Tak apa. Potong lagi boleh? Boleh. Mana aku tu? Dia ni tak cempis lagi. Tak semua shield. Tak apa. Weh, pisau. Menjaga tu. Jelaka-jelaka yang masak ya. Features for Christmas. The general fan should be
Daging masak hitam, daging kambing masak hitam berempah. Then we have rendang ayam. Chef kita, perasa kita, chef. Oh, nak sampai ya, sampai ya. Sampai ya. Sampai. Okay. Perasa sampai ya. Kalau boleh tambah lagi gula sikit-sikit. Paling limited lah daging tu. Kambing. Tapi tak panas. Aduh. Azli, Sherwin ni. Main. Mana air ni lambat lah. Gelap lah awak. Kunci dah. Jom buat TikTok nanti. Rasa ni. Ni letak kat tapuk ke mana? Penutup ni. Letak kat tapuk sebelum. Phone ni tak ada. Izzat ada kursi tak ada? Boleh tak? Korang tak ada kursi dalam bilik? Dalam bilik tak ada kursi? Ada kursi. Selamat makan. Siapa nak kawan lebih ni?
Video ke? Video. Tekan. Consalad. Korang. Video. Video.